Bolwari mang Koksi mahari. Third quarter pa rin. Sekarang gol Bolwari mari bahal. Boleh yang mana mereka chance mana. Kaya sih mau beri kick, Koksi mahari. Pak, jarang. Tetapi nak panggil. Sekarang ni, betul kan orang sebab tu tak lagi. Now what chance won't I have? Bangga bravo. Corner. Corner kick. Thank you. Dong, wah. Hahaha.
Gini. I'm
Kata itu dah, begitu ya. Thank you.
Bolwari Koksi Zero.